TV KPM. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Anda sedang menonton Sukses SPM 2021. Nama saya Chris MJ dan sebelum kita mula kelas untuk hari ini, murid-murid saya ingin ingatkan untuk sentiasa patuhi dan amalkan SOP iaitu pakai pelitup muka betul-betul dari atas hidung ke bawah dagu. Yang kedua, kerap guna gel pembasmi kuman dan akhir sekali pastikan App My Sejahtera anda dikemas kini. Baiklah untuk kelas pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran matematik tambahan dengan topik vektor. Tapi sebelum itu jom kita saksikan profil guru untuk hari ini. Baiklah bersama Chris di dalam kelas sukses pada hari ini ya Cikgu Amir. Cikgu apa khabar Cikgu? Hari Amat ni agak kecak-kecak cikgu, baju oh, semua oh, agak segar cikgu. <laughs> Lebih kurang sama juga dengan. Lebih kurang Chris. sama okay. lah cikgu ah. Ha? Cikgu hari Betul. ni dah dah sedia tak untuk kelas pada hari ini? Ya, saya dah bersedia untuk cuba kita mendalami satu topik dalam matematik tambahan iaitu vektor. Okey cikgu, okay. untuk topik ni sebenarnya tingkatan 4 ke 5 cikgu? Sebenarnya sebelum ini pada sebelum pandemik Covid lah oh, kat Okey, okay, sebelum KBS pada peringkat awalnya KBSM, hmm. topik ini berada di dalam untuk tingkatan 5. Okey tapi selepas Covid iaitu KSSM topik ini telah dibawa untuk kepada form 4 okay. iaitu bagi chapter 8 iaitu 48 iaitu okay. form 4. Faham cikgu. Alright cikgu, sebelum kelas untuk hari ini, boleh tak saya ajak cikgu ke meja saya ni untuk amalkan SOP untuk pakai gel pembasmi kuman. Boleh cikgu? Boleh boleh. Okey dipersilakan cikgu. Alright. Okey Chris oh, pun okay. nak pakai sikit. Dan untuk kelas hari, hari ini, uh, kita takkan Buka mask cikgu, kita akan sentiasa pakai pelitup mask untuk pelitup muka untuk hari ini. Dan bukan kita berdua saja cikgu, saya juga ada kawan-kawan dari anak-anak murid cikgu, dari SMK Putri Ampang di Google Meet. Hai semua! Hai! Baiklah, itu dah bunga-bunga dari SMK Putri yeah. Ampang. Cantik-cantik belaka. Cantik-cantik belaka, betul tu. Baiklah, jom kita perkenalkan uh, saya punya kawan-kawan rakan sekelas baru untuk hari ini. Uh, apa kata kita nak perkenalkan nama dengan cita-cita anda. Baiklah, siapa nak mula dulu? Mungkin Chris boleh tanya Nabila. Hai Nabila, apa khabar? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nabila Bila Binti Anissa. Boleh panggil saya Nabila. Cita-cita saya ingin menjadi seorang hematologis. Wow. Hai, wow. Hai Nabila, salam berkenalan. Seterusnya, kita ada Ikmah. Hai Ikmah. Apa khabar? Hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, nama saya Ikhmah Nasuhar Rehi Dasrud. Boleh panggil saya Ikhmah. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor. Wah, seorang wow. doktor, cikgu. Boleh tahan. Nani, matematik tambahan agak eh, penting so juga, Allah, cikgu. Betul. Okey, seterusnya kita nak berkenalan dengan Atika. Hai, Atika. Hai, Assalamualaikum salam sejahtera. Nama saya Nurul Atika Binti Hamdan. Boleh panggil saya Nuri dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor. Seorang doktor juga. Doktor juga. Okey, okay, seterusnya kita ada Izatul. Hai Izatul, apa khabar? Hai. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nuri Izatul Hani Miti Shah. Boleh panggil saya Hani. Saya bercita-cita ingin menjadi seorang pensyarah. Wow, wow, pensyarah. <laughs> Alright, seterusnya kita ada Desha. Hai Desha. Selamat pagi. Nama saya Desha Dewi ke AP Damanja. Boleh panggil saya Desha dan cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Desha oh, jadi guru you. macam cikgu <laughs> Amir. Ya. Dan akhir sekali kita ada Ruyan. Hai Ruyan. Apa khabar? Hai. Salam sejahtera. Saya Ruyen dan boleh panggil saya Ruyen. Saya cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang psikologis. wow. wow. Baiklah cikgu, saya pun sudah berkenalan dengan rakan-rakan sekelas saya pada hari ini. Chris pun dah tak sabar nak belajar matematik tambahan dengan cikgu Amir pada boleh. hari ini. Tapi sebelum tu apa kata kita ambil rehat sekejap cikgu, boleh tak? Boleh, boleh tak masalah. Ya? Dan adik-adik di rumah jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Masih lagi di sini Sukses SPM 2021 Bersama saya Chris MJ Dan juga Cikgu Amir Dan mata pelajaran hari ini Kelas ialah mata pelajaran matematik tambahan Secara khususnya topik vektor Baiklah Cikgu yeah. Masa SPM, Chris ambil SPM dulu okay. Uh, Chris rasa matematik tambahan ni Agak susah Cikgu Rasalah lah guru. Tapi uh -huh. Chris juga nak tahu pandangan murid-murid yang -murid calon SPM untuk tahun ni. Apakah pandangan mereka mengenai mata pelajaran hari ini? Boleh, Baik, boleh. mungkin Chris nak tanya Nurin. Apakah pendapat anda mengenai mata pelajaran hari ini? Okey. Pada pendapat saya, chapter vektor ini dia memang agak mengelirukan. Tapi saya yakin kalau kita buat banyak latihan dan ikut je teknik yang apa cikgu akan ajar nanti, saya percaya hmm. yang kita boleh kuasai chapter ini dengan mudah. Wow, itu dia cikgu. Buat betul. banyak latihan ya cikgu. Betul. Dengan teknik yang betul. Okey cikgu. Dan seterusnya, kita ada mungkin boleh tanya Desha. Apakah pandangan anda Desha? Uh, pada pandangan saya, subjek MPEX ni dia memang susah. Tetapi kalau kita faham konsep dan buat banyak latihan, then kita akan skor dengan baik hmm. dan juga melibatkan topik hari ini iaitu vektor. Saya agak tertarik dengan uh, topik ni sebab topik ni dia memang uh, berkait dengan kehidupan kita. So MX ni dia memang uh, ada berkait dalam kehidupan kita. Hmm, ada kaitan Betul. dengan kehidupan harian je tu. Dan uh, seterusnya mungkin Kris nak tanya nak minta pandangan dari Izzatul uh, Izatul Hani. Okay, pada awalnya saya merasa topik ini amat sukar untuk saya faham dan buat. Hmm. Tapi lepas saya belajar dan faham dengan teknik yang cikgu ajar, dengan konsep yang cikgu ketengahkan, um, bagi saya macam lebih mudah untuk saya buat dan semua topik yang dalam uh, topik vektor ni saya boleh buat. Macam tu lah. Oh, macam tu lah, Baiklah, ya, terima okay. kasih semua. Dan <laughs> abang Chris pun dah tak sedia untuk belajar pada hari ini. Tapi saya nak tanya kawan-kawan di Google Meet, sedia tak? Kalau sedia boleh tunjuk double thumbs up macam ni untuk kelas pada hari ni. Sedia tak? Baiklah, nampaknya kawan-kawan saya pun dah sedia. Chris pun dah sedia. Cikgu, apa kata kita mulakan kelas okay, untuk hari ini? Okey, boleh Chris. Okey, So, seperti yang sedia maklum, yang hari ini kita nak cover adalah matematik tambahan, tambahan bagi vektor. Alright, apabila kita bercakap berkaitan dengan matematik, nama lagi mata, maksudnya kita hmm. memerlukan fokus. Pastikan anak-anak semua yang berada dekat kaca TV, okey, pastikan beri sepenuhnya fokus kepada pembelajaran kita hari ini. Matematik jadi tik, jadi apa yang perlu kita titikkan, apa yang perlu kita catatkan Jadi cikgu harap okey semua anak-anak murid semua dia kat kaca TV semua untuk sentiasa mencatatkan, buat latihan, buat sama-sama kita sepanjang siaran kita satu jam ini. Okay. Boleh cikgu. Yaitu matematik tambahan. Apa lagi tambahan? Jadi tambahannya adalah cikgu memerlukan deria pendengaran. Pastikan dengar sebaik mungkin apakah tip, apakah panduan untuk kita berkongsi pada hari ini. So, okay, jadi cikgu. boleh kita pergi kepada topik kita hari ini Boleh cikgu. Okey, dengarkan. Okey, matematik tambahan vektor. Okey, sebelum kita berjalan dengan lebih jauh, okey, izinkan cikgu perjelaskan terlebih dahulu apakah objektif hmm. ataupun perjalanan kita hari ini. Sejadinya so, pertama adalah cikgu ingin pastikan di akhir siaran semua anak-anak murid yang berada dekat TV dan juga berada dalam Google Meet dapat untuk mengenal pasti ataupun menentukan magnitude bagi vektor. Yang kedua ada dua sahaja objektif hari ini. Yang kedua adalah iaitu ingin menyelesaikan Masalah yang melibatkan vektor. Ini yang kita nak fokuskan pada hari ini. So, jadi, wow, okay. sebelum kita pergi jauh, sebelum hmm. kita berjalan dengan jauh, izinkan kita imbas dulu apa yang pernah kita belajar sebelum ini. Berkaitan Baik dengan ya. vektor. Okay. So, jadi, kita sebenarnya ada empat komponen yang cikgu fokuskan yang mana murid perlu tahu, wajib tahu untuk vektor ini. Okay. Yang pertama adalah magnitude. Bagaimana cara untuk kita mencari magnitude? Okey. Yang kedua adalah ungkapkan untuk mengungkapkan sesuatu vektor. Dan yang ketiga adalah jika vek, dua vektor selari, dan yang keempat adalah vektor tidak selari. Boleh tak cikgu nak tanya anak-anak murid cikgu berada Google Meet, apa yang diorang faham berkaitan dengan bagaimana untuk mencari magnitude ataupun perkataan magnitude? Apa yang ada dalam kepalanya? Ah, siapa nak tanya Boleh bantu cikgu. cikgu. Angkat tangan. Ah, Rian. Magnitude ialah jarak satu vektor iaitu antara dua titik dengan menggunakan uh, formula. Okey, terima Betul tak kasih go. Ryan. Dia petik kat situ adalah formula. formula. Okey, memang okay. untuk kita mendapatkan magnitude ini kita memerlukan menggunakan rumus. Yaitu apakah rumusnya? Yaitu rumusnya adalah magnitude sesuatu vektor hmm. bersamaan dengan punca kuasa x kuasa 2 tambah dengan y kuasa 2. Okey. Okay. Yang kedua adalah ungkapkan Okay, ungkapkan bagi sesuatu vektor vektor A ke B sebagai contohnya iaitu dia memerlukan menggunakan tiga hukum iaitu hukum segi tiga yang kedua adalah hukum segi empat selari dan yang ketiga adalah hukum poligon alright dan yang ketiga ni cikgu nak pastikan semua murid juga mahir untuk mencari untuk apabila melibatkan vektor selari okay. tapi jika kalau kita fikir selari agak-agak okay. okay, apa di pandangan pemikiran anak-anak semua yang dalam Google Meet bila kita bercakap pasal vektor selari. Boleh bantu cikgu? Siapa nak bantu? Siapa nak bantu? Boleh angkat tangan. Ya. Yeah. Siapa tu? Okey, Ikmah silakan Ikmah. Ha. Okey, vektor tu dikatakan selari jika dan hanya jika uh, vektor A sama dengan lambda vektor B. Dengan keadaan uh, lambda ialah pemalar. Oh, lambda okay. Lambda ialah formula. Maksudnya, jika okay. ada sesuatu vektor itu selari, okey. yang membezakan dia adalah kita boleh ungkapkan dalam satu persamaan yang ini idea yang sangat penting, yang mana semua anak-anak murid perlu tekankan, iaitu adalah vektor A bersamaan dengan lambda vektor B. Ha, ini adalah idea yang sangat penting apabila kita bercakap berkaitan dengan dua vektor yang selari. Okey. Dan apabila melibatkan vektor tidak selari pula bagaimana? Yaitu apabila dikatakan adalah A dan B adalah tidak selari. Dua vektor tidak selari iaitu H pemalar. H itu adalah pemalar. Vektor A bersama dengan K ialah pemalar untuk vektor B. Manakala H itu boleh disamakan dengan kosong dan K juga boleh disamakan dengan kosong. Jadi mungkin tak berapa jelas. Mungkin tak apa nampak. Jadi kita tunjukkan sedikit contoh untuk kita kenal pasti apakah perkara yang wajib tahu untuk vektor ini. InsyaAllah awak akan pakar untuk vektor ini. Jom kita tengok contoh yang pertama. Boleh? Boleh, yes? cikgu. Boleh. Okay. Jom. Jadi kalau tengok pada contoh yang pertama, diberilah andai kata A bersamaan dengan 5 komponen I minus dengan 12 komponen J. Dan B pula, B ini vektor juga iaitu 3P dengan keadaan P ialah pemala. Okay. Hitung magnitude vektor A. Okey, kalau perhatikan kedua-dua ini vektor, cuma dari segi penulisan saja berbeza. Ya okay. ini adalah untuk vektor A ditulis secara penulisan komponen, manakala untuk vektor B ditulis dalam bentuk lajur sahaja. Jadinya, sebagaimana dijelaskan oleh Ruyen tadi, hmm. okey, yang mana magnitude kita boleh cari menggunakan rumus. Okey. Chris masih ingat lagi rumus? Dah tak ingat sangat je. Dah gue. tak ingat sangat. Okey, tak apa. Ha, cikgu tunjuk rumusnya. Hari ini saya nak ulang kaji. Okey, kita tunjuk rumus dia terus. Okey. Okey, rumus magnitude ialah punca kuasa X kuasa 2 tambah oh. dengan Y kuasa 2. Ah, ha, dah ingat dah, cikgu. Dah ingat? Okey, bagus, Chris. Jom, so, X tu apa benda? X tu adalah perkali bagi I, komponen I. Okay. Manakala Y itu adalah perkali bagi J. So, jadi kita gantikan sahaja dalam formula, gantikan sahaja dalam rumus ini sahaja. Terus kita akan dapat ialah 5 kuasa 2 tambah dengan negatif 12 kuasa 2. Tekan sahaja kalkulator terus. Kita akan dapat zap terus zap. 13 unit. Betul. Ba Baiklah. Simple tak? Murid-murid di rumah pun boleh cuba ya. Boleh keluarkan pen dengan kertas dan cuba bersama-sama, cikgu. Betul. Alright. Right. So, jadinya jadinya adalah yang kedua adalah cari nilai-nilai P. Okay. okay. Jika modulus B bersama dengan 5 unit. Okay. okay. So, jadinya untuk di sini, untuk soalan ini, cikgu nak minta semua yang berada dekat rumah dan juga berada dalam Google Meet untuk cuba try bersama-sama. Okay, boleh? Kita bagi masa dalam satu minit untuk setakan soalan B ini. Ha, Chris pun nak cuba boleh, cikgu? Betul-betul boleh. So kita boleh guna rumus saja yang sama juga. Kita guna rumus okay, sahaja, rumus. simple saja. Hmm. ingatkan semua untuk anak-anak murid yang berada dekat rumah pastikan berada dengan kertas, pensel dan juga kalkulator. Okey. Kalau tak ada kalkulator, pergi cari cepat. Ah. <laughs> Macam dalam sekolah dulu Chris, Lalu kalau ah, yeah. kita tak ada kalkulator, pergi pinjam kelas. Pergi pula -pula. pinjam eh. Betul. Betul, betul. Cikgu saya dulu selalu juga tekankan kepada kalkulator, penggunaan kalkulator sangat penting. Hmm. Terutama melibatkan subjek matematik, matematik dan matematik tambahan. tambahan. Betul. betul. Adik dah siap boleh angkat tangan? Hmm. Oh, okey. Nabilah, Nabilah dah siap. Dah siap. Hmm. Okay. Yang lain okey tak? Yang lain dah siap semua? Okey, kalau dah siap boleh boleh kita minta anak-anak murid kita untuk tunjukkan jawapan di boleh cikgu mungkin uh, kalau sudah siap boleh tunjuk kertas kat kamera, boleh tak? Ha dekat kamera. Atau Nabila? Boleh? Ada ada tak sudah sudah siap? Boleh tunjuk kat kamera? Okey siapa? Mungkin nak uh, na, na okey tunjuk tunjuk uh, Nabila dapat apa jawapan dia? Okey semua okay, sama. Um, ah. Okey. Okey so uh, soalan ni nak cari nilai, cari uh, soalan ni kata cari nilai-nilai P jika modelis B sama dengan 5 unit. Jadi saya pakai formula yang Cikgu Amir dah bagi hmm. dan saya uh, sama dengan 5 unit sebab ikut soalan yang dia bagi. Jadi saya masukkan P dalam nilai Y Then uh, 3 square jadi 9 dan square root bawa ke sebelah akan jadi 25 unit. Dan kemudian um, P square sama dengan 25 tolak 9. Dan saya dapat jawapan akhir saya akan dapat P plus minus 4. Betul. P, P Pandai semua Yay. Ramai cakap sukar, ramai hmm. cakap susah admit ni. Tapi nampak kalau kita boleh buat dengan teknik yang betul, kita akan dapat jawapan yang betul. Betul sebagaimana yang dibuat oleh Nabi Lah tersebut tadi yang mana adalah kita akan dapat jawapan kita gantikan sahaja dalam formula magnitude A yang mana kita akan dapat ialah 3 kuasa 2 tambah P kuasa 2. Lepas tu kita rearrange balik kita akan dapat P adalah plus minus 4 saja. Okay, Simple saja nilai-nilai P. Okay, settle untuk perkara pertama yang wajib kita tahu iaitu menentukan magnitude bagi satu vektor. Okay. Kita beralih pula kepada perkara kedua yang mana anak-anak murid perlu tahu iaitu ungkapkan bagi sesuatu vektor. Jadi kalau perhatikan di sini, okey, ungkapkan bagi satu vektor kita ada tiga hukum. Okey Vektor. Pertama ialah hukum segi tiga, yang kedua ialah hukum segi empat selari dan yang ketiga adalah hukum poligon. Tapi rata-rata semua ini ketiga-tiga hukum ini adalah menggunakan konsep lebih kurang sama saja. Saya okay. akan fokuskan kepada hukum segi tiga. Okey. Tak nampak? Jom kita tengok contoh. Betul? Jom, juga. alright. Jom kita tengok contoh pertama. So contoh untuk bagi ungkapkan ini, raja di bawah menunjukkan segitiga ABC. Alright. So tengok. Boleh, boleh lukis anak-anak rukak -anak rumah sana hmm. boleh lukis gambar raja ini. Kita buat sama-sama. Titik K terletak di atas BC dengan keadaan BK nisbah KC sama dengan 1 nisbah 2. Okey. Apabila kita berjumpa, bertemu dengan hmm. sat, dua garis, okey, okay, yang diberi dalam bentuk nisbah. Ini cikgu nak perkenalkan satu teknik ataupun panduan untuk memudahkan kita menjawab soalan vektor ini. Ha, okay. Teknik ini adalah cikgu namakan sebenarnya Cik Pah. Okay. Ha, sebenarnya nama Mak Cikgu. Cik, cik ha, Pah. Mak Cik Pah. Kenapa? Okay. So, mak Cikgu pernah cakap. Kita main-main sini jawab. Kata, ni Mak nak cakap kalau jumpa je soalan vektor, ha. apa kena buat? Pertama, pastikan dalam bentuk pecahan. P. Okay. Yang kedua adalah pastikan adalah ada arah. Jangan tak pergi letak arah. Kena letak arah. Makcik cikgu jaga. Makcik okay. pak cikgu. Mak cikgu jaga. Yang ketiga adalah letak apa mak? Letak huruf. Apa tu? Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey. Pastikan apabila kita diberi adalah dua garis yang dalam bentuk nisbah, pastikan menggunakan konsep cepah itu iaitu pertama pastikan adalah letak dalam bentuk pecahan. Jadi bagaimana? Anda kata BK bersama dengan satu, Okay. Manakala KC bersamaan dengan 2, okay. kita letakkan dekat situ dulu. BK1, KC2. Okay. Tapi kita kena buat dalam bentuk pecahan. Okay. Jadi, berapakah pecahan sini? Ini adalah total di sini adalah B ke C totalnya 3. Jadi, yang pertama adalah 1 per 3. Okay. Yang kedua, K ke C adalah 2 per 3. Okay. Cepah cakap apa pula? Dia kata, pastikan ada arah. Labelkan B pergi ke C. Letak arah itu adalah benda sangat penting dalam hmm. vektor ini. Okey. Yang ketiga adalah letakkan huruf iaitu 1/3 daripada BC, vektor BC. Yang ini pula 2/3 daripada vektor BC. Okey, simple aja pertama, pastikan labelling untuk semua anak-anak murid yang ada berada dalam kaca TV masing-masing, hmm. pastikan betul sebaiknya. Alright. Okay. So jadinya bagaimana dia kata cari ungkapkan sebutan P dan Q bagi vektor KC. Okey. Baiklah cikgu, KC. jadi uh, untuk setiap kali kita nampak soalan vektor Yeah. Yang penting ialah PAH, Cik Pah. Cik Pah so, tu. P-A-H. P-A-H. Jadi murid-murid pun digalakkan untuk terus... Uh, Betul. Caka, labelkan. Laka dalam Labelkan dalam Pada uh, soalan, raja. cikgu. Betul. Pada gambar raja. Betul. Betul. So, pecahan, arah, arah dan juga dan huruf. huruf. Okey. Okay. Cikgu, Chris pun nak cuba buat soalan okay, ni. Okey, boleh. Uh, dan apa kata kita bagi murid-murid uh, masa lebih untuk uh, cuba jawab soalan ni. Boleh, dan boleh. Kita ambil rehat sekejap. Boleh tak, cikgu? Boleh. boleh. Adik-adik yeah, di rumah jangan ke mana-mana kita buat bersama-sama dan kembali lagi di Sukses SPM 2021. KJ Pam pecah. Didik TV KPM Didik TV KPM Hai semua, anda sedang menonton sukses SPM 2021 bersama saya, Chris MJ dan juga Cikgu Amir. Dan pada hari ini, kita akan belajar mata pelajaran matematik tambahan secara khususnya topik vektor. Dan sebelum rehat tadi pun, kita dah cuba soalan contoh satu dengan dua. Dan Cikgu Amir pun telah bagi strategi dan tip daripada Cikgu. Setiap Betul. kali murid jumpa soalan vektor, yang penting kita kena label pecahan, arah, dan huruf. Baiklah cikgu. Okey, kita sambung kembali. Sebagaimana soalan minta adalah untuk kita cari okay. ungkapkan bagi vektor KC. Okey. Kalau perhatikan KC daripada K, kita nak berjalan pergi ke C. Manakah laluan kita boleh pergi? Kita boleh lalu. Ah, ha, K pergi C kita ada beberapa jalan. Okay. Pertama, KA pergi ke KC. Itu jalan menyimpang. Kita juga ada jalan jauh lagi panjang. Okey, iaitu K pergi ke B, B pergi ke A, last sekali A pergi ke C. Masa kita ada beberapa jalan juga. Okay. Tapi kita juga ada jalan boleh terus pergi straight. Yang mana K, C. Iaitu daripada K pergi terus sahaja kepada C. Hmm. Boleh juga. Dengan syarat, kita boleh guna apa-apa jalan sekalipun dengan syarat setiap jalan itu mempunyai maklumat. Itu saja. Jadi, cikgu nak tunjukkan jalan yang terus sahaja iaitu K pergi ke C. Sebagaimana sebagai sedia maklum, untuk kita pergi pada K pergi ke C, kita sudah ada maklumat iaitu 2 per 3 BC. Alright. Jadi 2 per 3 BC. So, jadinya setelah kita labelkan tadi 2 per 3 BC, kita dah ada. Jadi kita perlu saja gantikan apakah vektor untuk B pergi ke C. Agak-agak, Chris, yeah. bagaimana jalan untuk daripada B pergi ke C? Dari B pergi ke C, ha. B pergi ke K dulu je. B betul. pergi ke K, K atau K K ke P ke C. Itu jalan pertama. Jalan kedua juga kita boleh guna adalah B pergi ke A, A pergi ke C. Ah ha, betul. Okey, si. so jadinya ini cerahkan guna jalan yang kedua itu B pergi ke A, A pergi ke C. Sebab okay. apa? Diberi maklumat 6Q ha. dan juga 3P. Alright. So jadinya kita gantikan sahaja dalam BC bersamaan BA tambah dengan AC. So jadinya apakah BA? BA adalah -6Q. Ingat, hati-hati. Anak panah untuk 6Q ini adalah A pergi ke B. Tapi sekarang ini B, A. Jadi oh. kita perlu letak simbol negatif. Tolong ingat anak-anak. Tolong ingat. Okay, ini selalunya perkara yang biasa sudah kita tersilap buat. Okey. Okay. Sejadinya so, B, BA lah negatif 6Q tambah dengan AC sama dengan iaitu 3P. So kita kembangkan. Ini matematik je. <laughs> kembangkan expand, okay. expand. Selepas so, sekali akan dapatlah jawapan 2P tolak 4Q. Mudah je bukan? Betul? Faham okay. Je. Kita tengok pula untuk soalan AK. Alright. Kalau perhatikan A pergi ke K, kita ada beberapa jalan nak pergi ke A, K itu. Pertama adalah A, B, B, K. Betul, Chris? Betul. Jalan kedua mana, Chris? A, C ke C, K. Betul. Okay. okay. So, jadinya cikgu akan guna jalan kedua. A, C, C, K. Okay. Alright. So, jadi A, C tambah C, K. Sebagaimana kita buat kita dah buat Sebentar uh, tadi yang mana kita telah labelkan yang mana ini adalah 1 per 3 B, C. Manakala ini adalah 2 per 3 BC. Betul? Betul, cikgu. Alright. So jadinya untuk kita pergi daripada A pergi ke K kita boleh juga menggunakan jalan iaitu AC tambah CK. Jadinya AC berapakah dia punya nilai vektornya iaitu 3P. Tambah dengan CK. Alright. Iaitu CK. Sebenarnya CK kita dah cari tadi. Ah. Oh. Ha, ini ramai student perlu tahu. Yang mana apabila melibatkan soalan vektor, ia berkait rapat dengan soalan-soalan sebelum ini. Tolong um. jadi perhatikan setiap apa maklumat yang kita dapat daripada A, mungkin akan digunakan pakai untuk B pula. Okay, ah, wajib. So jadinya kita dah ada untuk KC tapi ini KC dia berlawanan arah, berlawanan arah. So kita akan letak simbol negatif, negatif di bahagian depan. Okay. Alright. So jadi kita kembangkan sahaja. So last sekali kita akan dapatlah P tambah 4Q. Jadinya anak-anak, dua perkara wajib kita telah cover. Kita telah Teroka Kita telah mendalami. Iaitu pertama, berkaitan dengan magnitude vektor. Okay. Yang kedua adalah untuk kita ungkapkan sesuatu vektor. Okay, Seter. Ini settle. asas yang paling, paling okay. basic lah kiranya. Okay, kita pergi pula kepada yang ketiga, perkara yang wajib awak tahu sebelum awak menduduki ataupun masuk Dewan Perperiksaan. Okay, Jadi, cikgu. apakah yang ketiga itu? Iaitu vektor selari. Sebagaimana cikgu jelaskan tadi, yang dijelaskan tadi adalah kita perlu ingat idea adalah A tambah A sama dengan lambda, lambda vektor B. B. Right. Ini idea yang sangat penting. So, jadinya, kita tengok contoh. Okay. Contoh tiga. Raja di bawah menunjukkan trapezium. Ingat, buat sama-sama. Jangan dengar saja. Okey. Trapezium KLM dan N. Okey, Kita ada trapezium di situ. Okay. Okay. Titik O terletak di atas garis LN. O berada atas garis LN. Diberi bahawa KL bersama dengan 5X. Ingat, dah ada labelkan terus. Okay, letakkan terus. Manakala KN ialah 15Y. Okay, terus letak 15Y. Hmm. Okay. Dan dan 2KN sama dengan 3LM. Sebagaimana mana cikgu cakap sebentar tadi, apabila nampak je dua vektor ataupun garis yang diberi dalam bentuk nisbah, tolong menggunakan teknik cikpah. Letak dalam bentuk pecahan. Kalau perhatikan dekat sini, 2KN, alright, bersama dengan 3LM kita boleh ubahkan dia. KN juga bersamaan dengan, kita pindahkan dua ke sana, kita akan dapat 3 per 2 LM. Betul? Betul. Sejadi so, jadi terus kita boleh letakkan dekat KN, iaitu nisbahnya ialah berapa? Iaitu 3 per 2 LM. Begitu juga sama dengan LM, iaitu kita pindahkan, kita akan dapatlah 2 per 3 KN. Faham Ingat, itu. pastikan label sangat penting. Hmm. Insya-Allah awak label penting, awak label dengan betul, awak dijamin selamat sampai kiamat. Ah. So jadinya apa benda soalannya? So soalannya tanya adalah ungkapkan dalam sebutan x dan juga komponen y bagi ln. Okey, perhatikan Chris. Ya. Yeah. Apa laluan untuk pergi ke ln? Ke ln, boleh hmm. pergi terus, cikgu. Ah, kan, ha, terus L ke boleh. Okey. Okay, okay, Betul, itu laluan terus. Kita juga ada laluan lain. Okay. Okay, mungkin anak-anak murid kat, dekat dalam yeah. Google Meet ada laluan lain. Boleh kongsikan dengan cikgu tak? Siapa ah. nak kongsikan? Apakah laluan untuk pergi ke LN yang yes, selain daripada pergi ah. terus? Ah, Izzatul Hani. Okay, angkat boleh tangan, cikgu. Uh, laluan dia um, LKKN. Pandai. Itu juga laluan kita boleh guna pakai. Okay. Laluan ketiga, kita juga boleh guna pakai LMMN. Tetapi kenapa cikgu tak guna laluan LM dengan MN tersebut? sebabnya tiada maklumat di ke atas ni. Ah betul. Ah that's why kalau label betul di pada gambar rajah awak akan nampak mana yang boleh guna laluan ni. Okey. Sejadinya so, kita akan menggunakan sebagaimana yang ada. Izatul Hani jelaskan tadi iaitu LK tambah dengan KN. Hmm. Alright. So kita ganti saja iaitu kita akan dapat ialah lim -5x. Kenapa negatif? Sebab ia berlawanan arah. arah. Tolong okay. ingat yang ni. Okey. Tambah dengan KN. KN ialah 15 komponen Y. So, settle. Mudah je ungkapkan. Okay. Seterusnya, iaitu kita nak beralih kepada soalan KM pula. Untuk mengungkapkan bagi vektor KM. So, daripada K pergi ke M. Agak-agak Chris, laluan mana nak guna Chris? K ke M. Uh, Chris akan pilih arah K ke L dulu. Betul. NL pergi ke pandai N. Chris. Berani Chris ni sangat bijak sebenarnya. <laughs> Sebab cikgu so, aje yang ajar cikgu. Oh ya kau. Oh. Okey terima kasih. So jadi KM adalah kita akan guna laluan yang mudah iaitu okay. KL tambah dengan LM. Sebab sudah ada maklumat, cikgu. Betul. Pandai okay. Chris. So jadinya KL kita dah ada iaitu 5x. Okey. Manakala untuk LM, okey LM ialah 2/3 KN. Yang mana kita menggunakan teknik cepat tadi kita dah label iaitu 2/3 KN. So jadinya Apakah KN? Okey. Sebagaimana dimaklumkan sudah diberi KN ialah 15Y. Pun kita sudah label. Ingat label sangat penting. Hmm, Okey. Sejadinya so, apabila kita dah masukkan. So kita akan dapatlah jawapannya 5X tambah 10Y. Ha, ini masih lagi melibatkan ungkapkan. Okay. Sebenarnya kita nak tengok kepada garis selari. Okey. Mana garis selari? Jom kita tengok pada soalan yang B. Diberi NO sama dengan PLN. Okay, NO sama dengan PLN. So, NO sama dengan PLN. Okey, di situ. Alright. Dengan keadaan P adalah pemalar, jika titik KOM adalah segaris. Segaris ni sebenarnya maksud lebih kurang sama ialah selari. Okey. So, apabila selari, kita dah ada idea yang mana KOM adalah selari, iaitu KO bersama dengan lambda KM. Okey. Dan itu cikgu dah letak sedikit dekat situ adalah cikgu tulis bandingkan. Kejap lagi cikgu jelaskan apa yang dimasukkan bandingkan tu. So jadinya dia kata cari nilai P. Okey, bagaimana caranya? Okey, ini cikgu hadirkan daripada sebagaimana kita dapat daripada soalan A tadi. Ingat, vektor hmm. dia berkait rapat. Dia akan guna soalan-soalan yang sebelum ini, jawapannya sebelum ini. Okey. So jadinya idea kita yang pertama ialah KO sama dengan lambda KM. Jadi kita kena cari dulu apakah vektor bagi KO. Konsep sama, K nak pergi ke O. Ha. Oh, okay. Agak-agak laluan mana nak guna? Alah, cikgu dah bagi tahu dah. Alah, dah Alah, <laughs> bocor lah okay. soalan. Dah dapat Jadi jawapan you. dah cikgu. K O bersama dengan K N ha. tambah dengan N O. o. Okey, sejadinya so, K N tambah dengan N O. Sejadinya, so, itu laluan yang kita akan guna. Sejadinya so, adalah, K N kita dah hmm. ada 15 Y. Gantikan saja. Yeah. Manakala, N O ini adalah kita akan gantikan adalah daripada... PLN. Okay. Yang diberi oleh soalan tadi. NU NO adalah PLN. Hmm. Okey. So LN tu mana LN? Ha sudah LN. Ingat tak kita dah cari dari soalan sebelum ni Betul Chris. Okay. Ha ah, so jadi okay. kita akan gantikan saja nilai yang didapat daripada soalan sebelum ini. So kita akan gantikan, kita kembangkan, so kita akan dapatlah jawapannya adalah -5px okey tambah dengan 15 ...tambah dengan 15P komponen Y. y. Okey. So, jadi, itu belum lagi idea dia. Idea kita adalah kita nak samakan ini. KO sama dengan lambda KM. Okay. Itu idea bagi segaris, selari. Hmm. Jadi KO kita dah ada, KM. KM pun sebenarnya kita dah ada. Ni daripada soalan sebelum ini. Oh Sejadinya, so memandangkan jika titik KO dan M adalah segaris ataupun selari, maka idenya adalah KO bersama dengan lambda KM. KM. Itu idea sangat penting. Okay. Jadi kita gantikan KO. Alright. Kita gantikan KM, lambda ada. Kita kembangkan lambda, kita darab masuk dalam. Okey. So kita akan dapatlah dalam bentuk sebegitu rupa. Okey. So ingat, pada tips ataupun panduan yang cikgu jelaskan tadi, idea dia adalah KO sama dengan lambda KM. Perhatikan di sini, cikgu ada tulis bandingkan. Hmm. Apa yang maksud dibandingkan itu iaitu kita kena bandingkan adalah pekali bagi x. Maksudnya adalah di bahagian depan komponen x ini kita akan samakan dengan pekali bagi x di sebelah kanan ini. Jadi kita akan dapat negatif -5p bersamaan dengan 5 lambda. Hmm. Tapi yang ni kita tak boleh solve. Sebab apa? Sebab dia ada dua Pembalik Betul, ubah cikgu. p dan juga lambda. Okay. Jadi kita nak solve dia, okey agak-agak anak dalam Google me kalau ha. kita ada dua pembalik ubah, kita nak selesaikan dia kita nak guna cara apa? Kalau ada dua pembalik ubah, boleh bagi tahu kat cikgu. Cikgu tak tahu ni. Siapa nak? Ha. Siapa nak tolong cikgu? Okey, ha. Syah silakan. Desha. Ada dua pembalik ubah nak guna teknik apa, cara apa nak dapatkan nilai tu? simultaneous oh. uh, equation. Betul, simultaneous equation ataupun dalam bahasa Melayu adalah persamaan Serentak. Okay. Jadi kita kena buat adalah persamaan serentak untuk selesaikannya. Nak buat persamaan serentak, kita memerlukan dua persamaan. Jadi dekat mana satu lagi persamaan? Kita bandingkan juga pekali bagi Y. Y. Ha. Sejadinya so, okay. Y, pekali bagi Y, komponen Y akan disamakan dengan pekali bagi Y sebelah kanan ini. So kita akan ada dua persamaan. Persamaan satu, persamaan kedua. And then kita akan gantikan persamaan satu ini ke dalam persamaan kedua. So dapat 15 tambah 15P. Bersama dengan 10 lambda, lambda ini cikgu gantikan dengan ah. negatif -p. Okey. Kita gantikan, kita pindah-pindah-pindah, last sekali kita akan dapat p bersamaan -3/5. Simple je bukan? Ingat, apabila nampak soalan yang melibatkan garis ataupun vektor selari, tolong ingat pertama adalah idenya adalah di sini. Kedua, bandingkan pekali bagi x dengan pekali bagi y dah dapat dua persamaan kita akan selesaikan persamaan serentak simple saja. faham cikgu. betul okey simple je cikgu jom kita beralih sedikit okey kepada soalan ataupun contoh soalan yang mirip-mirip SPM okey okay. mungkin ini adalah perkara yang dinanti-nantikan ditunggu-tunggukan ah ha, ini yeah. bukan soalan SPM ini adalah mirip saja perkara yang selalu rutin untuk SPM kita okey cikgu so, jadi kita tengok okey perkara yang sama rajah di atas menunjukkan segi tiga abc garis lurus at bersilang dengan garis lurus bc di titik s okey Titik R terletak pada garis lurus AT. Okey. So, jadi diberi bahawa BS 1 per 3 BC ini sangat penting. Guna teknik cepat sekejap lagi. AC sama dengan 6X dan AB adalah 12Y. Ungkapkan BC dan juga AS. Okey, jom kita masukkan dulu maklumat kita. Okey, cikgu. Okey. Pertama, BS. B ke S, dia dah bagi dah 1 per 3 BC. BC. Kita terus dia boleh letak. Okey, yang ini pun kita boleh pindahkan contohnya BS sama dengan 1 per 3 BC hmm. kita pindahkan 3 pergi sana, kita akan dapat 3 BS sama dengan 1 BC Okey. ok, okay sejadinya so BS adalah bersama satu nisbahnya, manakala BC adalah 3 nisbahnya sejadinya so kita letak kat sini, ok 1 kalau kat sini BC adalah 3 jadi balance lagi adalah 2 dua. Dua. Okey, betul, okay. sejadinya so kat sini adalah kita akan dapat 1 per 3 BC manakala kat sini adalah 2 per 3 BC sama je konsepnya, Dah sini BS satu per tiga BC, baki lagi berapa? Dua per tiga BC lah. Hmm. Ingat, pastikan label tu sangat penting. Okey. Okey. So, yang kedua adalah, kita ada juga maklumat A pergi ke C. Enam X. Letakkan. Anak panah, jangan lupa, jangan tinggal. Okey. Yang kedua adalah A pergi ke B. Dua belas Y. Ini ada daripada maklumat soalan. Itu betul, baru betul. label, tak jawab lagi soalan. Ha, Okey. Ni kita dah jawab soalan. Ungkapkan. Perkara yang sama aja. Okey, Chris. Kalau daripada tu, B pergi ke C. Daripada B pergi ke C. Apakah laluan dia? Rasa-rasa. Hmm, Rasa-rasa yang paling cepat ialah B ke S, S ke C. Boleh Betul. Ke B ke S, S ke C. Boleh. Okey, tetapinya adalah... Tak cukup dia, maklumat. Maklumat. Eh? maklumat. So, okay. Dia akan dapat benda yang sama iaitu B, C adalah hmm. B pergi ke S. Okey, okay. tambah dengan... Uh, tambah dengan S pergi ke C. Okey. Okay. So last kali kita akan dapat final answer, kita akan dapat BC sama dengan BC. Oh. Tak dapat apa-apa kan? Betul, nah, betul. Itu tak boleh. Jadi kita dah kita tak Alright. boleh guna jalan terus. Kita kena guna jalan membengkok pula. Yaitu apa? Yaitu kita akan pergi adalah B, A, A pergi ke C. Alright, so B, A, A pergi ke C. Faham. So, jadinya, kita akan dapat B, A, ini kita akan lawan arah. Jadi, kita kena letak simbol apa? Negatif. Pandai. Ngam betul. <laughs> Chris pun. Okey. So kita akan ada, letak ada simbol. Kawan saya tolong cikgu. <laughs> Okey. Kita akan letak simbol negatif. So negatif 12Y tambah dengan 6X. Siap yang pertama. Ah, Okey. Okay, okay so yang kedua pula iaitu adalah AS. Okey. So jadi untuk kita pergi ke A pergi ke S. Kita menggunakan jalan AB tambah BS. Okey. So, jadi AB tambah BS. Sejadinya kita akan dapat 12Y Tambah dengan 1 per 3 BC. Okay. BC kita dah ada daripada yang sini tadi. Okay. Okay. So, jadinya kita gantikan sahaja. Kita akan dapatlah ES sama dengan 12Y tolak 4Y tambah 2X. Oh, okay. so, faham, cikgu. Kita permudahkan, kita akan dapatlah 2 komponen X tambah dengan 8Y. Itu basic sahaja. It, itu sahajalah, cikgu, yeah. untuk yeah. soalan Tapi, ini. Tapi, um, kalau perhatikan sini, yeah. fokus kita adalah kita nak jawab adalah untuk soalan B ini yang melibatkan Selari ni Tapi yang mungkin kita boleh minta Anak-anak dekat rumah sana Dan juga berada dalam Google Meet Untuk screenshot Ataupun ambil gambar Ya yeah. Okey Untuk cuba try buat Terlebih Betul, dahulu Betul cikgu Dan kita akan Kita akan rehat sekejap cikgu Okey uh, boleh Supaya nak kita nak bagi Murid-murid di rumah pun Peluang untuk Cuba soalan ni cikgu Betul Dan adik-adik di rumah Jangan ke mana-mana Kita akan kembali lagi Di Sukses SPM 2021 Okey so Didik TV KPM Didik TV KPM masih lagi di Sukses SPM 2021 bersama saya Chris MJ dengan Cikgu Amir. Dan pada hari ini kita belajar mata pelajaran matematik tambahan, dengan topik vektor. Dan sebelum melihat, kita pun telah jawab beberapa soalan contoh. Tapi kita masih ada lebihkan Cikgu. Betul. Ha. Uh, okay. So, jadi, sebagai mana yang telah dimaklumkan, okay. sebelum kita berehat tadi, cikgu hmm. dah minta semua kan untuk ha. buat, iaitu soalan bagi B ni. Homework okay. ada juga. Boleh je, cikgu dah bagi homework dah. <laughs> okay, boleh cikgu tahu, anak-anak berada di Google Meet, dah siap ke belum homework cikgu? Ha, dah, siap, dah siap jaga. tak? Dah siap ke belum? <laughs> dah siap, okey. Okay. Kalau dah siap, boleh tak kita nak minta untuk sesiapa sahaja boleh kongsikan hmm. a, jalan kerja untuk soalan B ni. Boleh? Siapa nak kongsi? Siapa nak kongsi, boleh angkat tangan. Okey, siapa nak kongsi boleh angkat tangan. Okey, silakan Nurin. Boleh. Nurin. Okey. Okey, jadi untuk soalan ni, saya dia dah bagi um, AR sama dengan AS. Pasu tadi value of AS kita dah cari untuk vektor AS iaitu 8y tambah 2x. Jadi saya masukkan je. Lepas tu untuk BR pula jalan nak pergi BR adalah BA tambah AR sama dengan NX tolak 8Y. Ini dekat dalam soalan. Jadi BA tambah dengan AR tadi pun kita dah kita dah tahu dia punya nilai. So masukkan je and then uh, jadikan dia macam cikgu kata supaya kita boleh buat comparison. Jadikan dia x dengan x, y dengan y. Lepas tu kita buat comparison, kita buat persamaan serentak dan akhir sekali saya akan dapat m saya sama dengan 1 per 2 dan n saya sama dengan 1. Ya, wow, pandai lah, sekali. Dia. Ini calon-calon A+. Calon-calon A+. Saya ah, harap semua yang kaca TV pun sama-sama boleh ikuti sama-sama pastikan A+. Untuk matematik tambahan. So jadinya, bagaimana sebagaimana dijelaskan oleh Nurin sebentar tadi. Okey, iaitu adalah pertama kita ada AR bersama dengan MAS. Okey, sejadinya so adalah AS. Okey, Kita sudah ada AS. Yang mana kita dapat daripada soalan pertama tadi? hmm. di sini. Iaitu 2x tambah 8y. Okay. So, jadi kita gantikan saja. So, kita akan dapat m bracket 2x tambah 8y. Yang mana pula, yang kedua daripada soalan diberikan, br bersama dengan n x tolak 8y. Jadi apakah jalan yang untuk kita guna pakai bagi br ini? Nurin dah kongsikan tadi. Yang mana untuk kita pergi b ke r. Okey. Iaitu kita akan menggunakan jalan adalah BA tambah AR. Okey. Sejadinya BA tambah AR. Sejadinya BA kita dah ada 12Y. Gantikan saja BA, okay. 12Y. Tapi ingat. Ini BA, 12Y adalah ke sana. Ya, cikgu. Ah, jadi kita kena letak simbol apa? Negatif cikgu. Pandai Chris. Okay. So letakkan simbol negatif kita akan dapat negatif 12 komponen Y. So okay. tambah dengan M. AR, kita ada dekat bagian atas tadi. So, kita letakkan M bracket 2S tambah 8Y. Yeah. Sebagaimana so, bagaimana Nurin cakap tadi. Bila melibatkan soalan, melibatkan ada dua vektor selari, kita kena guna adalah bandingkan. Okay? So, jadi, kita susun. Okay, pastikan komponen X, komponen X satu, komponen Y ada satu. Dan juga komponen X, komponen X. So, kita bandingkan. Kita akan bandingkan bagi perkali bagi komponen X. So, kita akan dapat ialah 2M bersama dengan Okay. Itu pertama. And then yang kedua adalah kita bandingkan untuk komponen Y juga. Iaitu kita akan dapat ialah 8M tolak 12 Okey bersamaan dengan negatif 8M. Okey. So kita selesaikan persamaan serentak. So kita akan dapatlah gantikan persamaan pertama Okey dalam persamaan kedua. Iaitu saja gantikan. Kita selesaikan. Ini matematik je. Yeah. Alright, simple je. Yeah. So kita akan dapatlah M bersamaan dengan 1 per 2. Sama jawapan dengan Nurin tadi. Tanya ah. Nurin. <laughs> ah, tapi kita bukan nak cari M saja, Kita oh, nak okay. M dan N. Alright. Jadi bagaimana nak cari nilai N? Kita gantikan nilai M sama dengan 1 per 2 ke dalam persamaan 1. So kita akan dapatlah N ialah sama dengan 1. Baru betul. Baru dapat full mark. Maka. Wow. Bagus ah, alright. Okay, simple saja. Ingat, hmm. apabila melibatkan soalan yang selari, yeah. okay, pastikan bandingkan komponen dan selesaikan persamaan serentak. Okay, cuba amalkan kaedah begitu. Cikgu, saya okay. rasa nak buat lagi satu soalan boleh tak cikgu? Nak lagi? Nak lagi cikgu. Nak banyak pun boleh. Ya <laughs> ya, adik-adik di Google Meet nak lagi tak? Nak lagi tak? Nak cuba tak? Nak nak buat lagi. Okey, bagus. Okay, bagus. <laughs> bagus bersemangat. semangat. Okey, okay. inilah usaha, inilah idea, inilah cara untuk murid-murid dapat A+. Hmm. Bersemangat untuk buat soalan lagi. Okey, so soalan kita bagi pula contoh soalan milik untuk soalan yang kedua. So jadi, raja di bawah menunjukkan segi tiga OAQ. Ingat, jangan tengok saja, jangan dengar saja, tulis salin dan buat sama-sama. Hmm. Okey. Di segi tiga OAQ dan OPB dengan keadaan P terletak pada OA dan Q terletak pada OB. Garis lurus AQ dan garis lurus PB bersilang pada titik R. Okey. Okay. Diberi bahawa OA ialah 15, O ke A 15X. Okey. Okay. Manakala adalah OB ialah 12Y. OB ialah 12Y. Okey, 12Y. So, jadi OP ini nisbah. Ingat, kalau nisbah guna teknik Cik tadi. Okey. Yang ini pun nisbah. So, jadi kita tengok, kita labelkan di muka surat, ah, muka surat pula dah, di slide <laughs> seterusnya. Slide seterusnya oh, okay. So, jadi dia beri adalah OA15. Okay, hmm. Jadi, cikgu terus letak O ke A15, O ke B12, komponen Y. So, OP, PA, ha, OPA tu. So, jadi OPA-nya apa? Sejadinya so, OPA itu OP adalah satu, manakala PA adalah dua. Hmm. Tapi ingat, cikgu pasal apa? Pastikan dalam bentuk pecahan arah dan juga huruf. Sejadinya so, kita letakkan adalah pecahan 1/3 OA dan juga 2/3 OA. Okey. Okay. Okay. Sejadinya so, label begitu sama juga dengan OQ dengan juga QB. Sejadinya so, kita letak dalam bentuk pecahan dan juga okay. arah. Pastikan ada arah. So yang ketiga adalah PR bersama dengan HPB. So PR bersama dengan HPB. Sejadinya so, PR bersamaan dengan HPB. Mana PR? Okey PR sini HPB. Okey, okay. labelkan juga. Dan juga QR QR yang kecil ni. Ah, yang kecil itu adalah QR bersama dengan apa iaitu KQA. Di situ. Okay. Alright. So soalannya adalah ungkapkan OR dalam sebutan. So kita nak pergi ke OR. So kita ada beberapa jalan nak pergi ke OR. Cikgu tunjukkan terus iaitu OP tambah PR. Ah, okey. Okay. okay. So jadi OP tambah PR sejadinya adalah OP kita dah ada 1/3 OA. Ya. Yeah. So tambah dengan HPB. Sejadinya OA adalah Oh, eh, kita dah ada 15. So kita gantikan saja. So kita terus kita dapat 1 per 3, 15 komponen X. Kita kembang-kembang-kembangkan, kita akan dapatlah jawapannya adalah begitu. Hmm. 5 tolak 5H, komponen S tambah 12, H komponen Y. Settle, simple saja. Ingat, teknik yang betul, awak akan dapat jawapan yang betul. Okey, kita tengok pula yang kedua. Iaitu nak mencari OR bagi komponen K, X dan juga Y. Sejadi so, jadi bagaimana jalan dia? Okey, jalan dia adalah OQ tambah dengan OR. O ke R, OQ tambah dengan QR. Sejadinya so, OQ kita dah ada iaitu 3 per 4 OB. Sejadinya so, OB kita dah bagi iaitu 12Y. So gantikan saja 3 per 4, 12 komponen Y. Okey. So tambah dengan KQA. Mana QA? QA. Q, Q ke A. Iaitu QO tambah dengan OA. Okey. Alright. QO, okay, kita buka sikit iaitu kita dapat negatif. Kenapa letak negatif? Sebabnya timbul arah itu. Okey. Okay. So negatif 3 per 4 OB tambah dengan 15x iaitu ini O ke A. 15x. Hmm. Okey. Okay. Kita kembang-kembangkan. Kembang, Okey. Kita akan dapatlah final answer yang adalah 15kx tambah dengan 9y tolak 9ky. So kita faktorkan untuk komponen X dan juga komponen Y. Kita akan dapat 15k komponen X tambah dengan 9 tolak dengan 9k komponen Y. Siap ungkapkan. Siap baju? Betul. Tapi nya soalan okay. kita, kita nak cari H dan K. Okey. Okay. So, jadi ini adalah H dan K. So, jadi sebagaimana idea dia? Ideanya kata OR sama dengan OR. Okey. Okey. So, kita, or kita or. boleh bandingkan komponen X sama dengan komponen X, komponen Y sama dengan komponen Y. Ah, okay. So, jadi kita bandingkan 5 tolak 5H sama dengan 15K. Hmm. Itu yang pertama. Okey, yang kedua adalah kita bandingkan. So, kita akan dapat ialah persamaan kedua. Jadi, kita selesaikan persamaan serentak. Okey, matematik hmm. saja ni. Yeah. So last sekali anak-anak semua akan dapatlah jawapan K sama dengan 1/9. Ingat right. bukan nak cari K saja nak cari H sekali. Yeah. So, jadi kita gantikan balik untuk cari dapatkan bagi nilai H iaitu dapat 2/3. Simple je. Simple saja. Simple Guna juga. teknik betul, okay. cara betul, panduan betul, insya-Allah awak akan dapat jawapan yang tepat. Baiklah Sebenarnya. Cikgu Amir, nampaknya kita pun sudah tiba ke pengakhiran rancangan pada hari oh, ini Tapi okay. mungkin Cikgu Amir sebelum kita berundur atau bersurai kelas Bolehkah oh, Cikgu okay. Amir uh, kongsi sikit rumusan untuk kelas hari ini hmm. Untuk topik vektor Cikgu Okey boleh boleh uh, uh. Untuk uh, untuk kita uh, kongsikan okay. Okay, rumusan Apa kata kalau kita minta anak murid kita yang ada dalam Google Meet untuk buat rumusan uh, boleh. Bolehkah? Boleh Cikgu, Sa -sa, uh, satu murid Cikgu Okey siapa, okay, siapa, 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 nak... siapa? boleh angkat tangan siapa nak kongsikan ya. Apakah rumusan kita belajar Okey Nabilah Okey silakan Nabilah Okey, kesimpulannya lepas saya dah belajar, okay. saya dapat tentukan magnetik vektor dan menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan vektor. Dengan lebih mudah menggunakan formula Cik Pai yang Cikgu Amir telah ajar. Alright, terima kasih Nabila. Dengan itu Chris nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Amir dan juga kawan-kawan saya di Google Meet dari SMK Putri Ampang. Dan uh, kita juga akan menyambut Hari Malaysia dalam tiga hari lagi. Jadi kami di Didik TV ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia kepada seluruh rakyat Malaysia. Dan kita akan jumpa lagi di episod seterusnya di Didik TV KPM. Bye semua. Bye. Didik TV KPM.